Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala sayyidina nabiyina habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah ftahna ababal khairat wa ftahna babal ilm wa babal jannah. Allahumma faqihna fid din, 'allimna at-ta'wil. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma ya rabbal alamin. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita terima syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih memberi kita ruang dan peluang untuk menjadi udara yang aman ini, berbakti kepada agama Allah yang Maha Suci ini, yang dengan panduan Al-Quran Karim dan Sunnah Nabi SAW, dan bermakna Allah Subhanahu wa taala. Kita di penghujung Rajab akan menerima bulan Sya'ban, Sya'ban dan kemudian Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma balligh Ramadan. Kita mohon keberkatan pada Rajab dan Sya'ban dan sampai ke Ramadan yang penuh barakah. Kita beramal dengan amal Ramadan dan sesempurnanya dan sebaiknya dan lebih baik sebelumnya. Dan bukan bermaksud dengan Ramadan itu bulan untuk beribadah dan tidak yang lain, tapi Ramadan sebagai penghulu segala bulan. Moga-moga Ramadan melatih kita untuk terus berbakti kepada agama Allah dengan penuh keikhlasan, dengan redha dan izinnya. Kita terus membicarakan kitab Hikam oleh Ibn As-Sakandari ini. Alhamdulillah, tersampai kepada hikmah yang 170 daripada lebih 200 hikmah. Daripada 261 hikmah begitu. Lebih separuh kita dah bincangkan, insya-Allah. Moga-moga Allah berikan ruang dan peluang untuk meneruskan lagi. Ya, kita di penghujung Rajab ini tentulah kita masih ingat peristiwa besar dalam sejarah Islam, itu Isra Mi'raj. Malah bulan Rajab ini sebahagian orang di zaman dahulu kala, zaman dahulu, sekitar 50-an, 60-an yang saya ingat, hampir menamakannya sebagai bulan Isra Mi'raj. Tidak tahu pada bulan Rajab, tapi bersama Mi'raj, kerana tradisi ilmuwan atau ulama-ulama tradisional, khusus di pondok, di pesantren ini, bulan Rajab, bulan yang dibicarakan soal yang berkaitan dengan Isra Mi'raj. Kitab Kifayat Muhtaj misalnya, yang bicarakan soal Isra Mi'raj, tulisan kitab lama, kitab kuning semua itu, Syahid Fatani itu, dibaca pada awal Rajab hingga ke akhir Rajab. Dikupas secara lama, itu satu demi satu peristiwa. Dan sekarang pula tidak begitu, sedang mengambil hikmahnya saja, macam diambil panduannya atau pengajarannya. Para ilmuwan dan sains, dia mengupas Isra Mi'raj ini dengan betul sains ini. Para doktor perubatan misalnya, mereka mengupas Isra Mi'raj tentang si perubatannya. Para pendidik mengupas Isra Mi'raj dan pendidikan dan sebagainya. Maka saya katakan bahawa peristiwa besar ini meliputi semua aspek kehidupan ini. Bermula daripada pemeriksaan jiwa. Bermula pada pemeriksaan jiwa, di mana bisa menceritakan bahawa Nabi SAW dibelah dadanya di telaga Zamzam di Baitullahil Haram. Ada sebagian ulama membicarakan dengan teliti alat pembedahannya, airnya dan sebagainya, tapi saya sangat bersetuju dengan pendapat Syekh Abdul Halim Mahmud, Mukasir Matan Syekh Azhar, menyebutkan bahawa keutamaan di situ, panduan atau fokus itu adalah bagaimana Allah mengisyarat pada kita, umat Muhammad ini, supaya membersihkan jiwa, membersihkan hati yang kotor ini, sambil bertemu Allah Ta'ala. Nabi SAW nak berat pada Masjid Al-Aqsa.
di Palestin. Sambil Madinah Munawwarah. Kemudian menuju Al-Muntaha. Sebelumnya, proses pertamanya adalah dengan membersihkan jiwa. Kalau Nabi SAW dibendahkan dadanya, simbolik untuk kita ini dengan istighfar, dengan bertaubat, yang menyesal, dengan berazam untuk melakukan kebaikan dan meninggalkan kemungkaran. Itu dan ada kaitan barakah Masjidil Haram, Masjid Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Kita tidak bicara soal ini sekadar untuk memukadimahkan saja bahawa kitab Hikam ini sendiri memfokuskan kepada pemeriksaan jiwa. Daripada hikmah yang pertama ke terakhir mengait dengan soal pemeriksaan hati, pemeriksaan jiwa dengan pengisian-pengisian yang dikhususkan. Ya, hikmah yang ke-170 ini berbunyi, ya, berkata Imam Arifillah Ibn Abd As-Sakandari rahimahullah ta'ala, wurudul faqati ya'dal muridin. Maksudnya, datangnya kefakiran, kesusahan, atau kesulitan pada para murid merupakan i'yad al-muridin, hari raya untuk para murid. Ayatnya aidun, hari raya. Al-murid, murid maknanya penuntut ilmu. Jadi susah payah menuju Allah Ta'ala ini merupakan perayaan hari raya bagi mukmin. Kita melihat pada Isra Mi'raj juga begitu. Tidak mudah. Allah boleh saja menggulung bumi ini untuk dekat ke Palestin dan mendekatkan Nabi dengan Al-Muntaha. Tidak perlu dengan porak. Tidak perlu susah payah bertemu dengan dan berbagai, tak perlu. Terus direct jumpa Allah Ta'ala untuk menerima perintah besar itu salat. Tidak perlu bersusah payah. Tapi disengajakan begitu, wallahu alam, untuk melihatkan bahawa perjalanan menuju Allah Ta'ala berat. Perjalanan menuju Allah Ta'ala itu melalui simpang siur, rintangan, halangan, mihnah, fitnah, tribulasi berbagai. Bermula dengan menjumpai syaitan ifrit, dengan berbagai-bagai, dengan gangguan-gangguan, sampailah bertemu Allah Ta'ala, sampai menerima kepada salat, dan turun ke bawah, ke bumi ini, menerima ujian besar lagi. Yang ujian besar lagi, di mana ada halangan, rintangan, cemuhan, maki hamun, dan sebagainya pada musuh-musuh Allah dan Rasulnya. Berat, maknanya itu pengajaran untuk kita menuju Allah Ta'ala dengan membersihkan jiwa. Hati tidak ikhlas pada Allah Ta'ala, tak akan sampai pada Allah Ta'ala perjuangan ini. Seorang pejuang, seorang da'i, seorang mujahid, seorang mujaddid misalnya, tak akan sampai ke matlamat pada ghayah, maqasid akhir. Karena tidak sabar, karena tidak istiqamah. Maka itu perjuangan Isra Mi'raj itu merupakan keikhlasan, istiqamah untuk menuju Allah Ta'ala. Di dalam kitab Hikam ini, sepanjangnya mengulaskan usul hati. Fizikal, Masya Allah. Akal, Masya Allah, Allah berikan. Tapi tidak cukup jika kekuatan hati dan jiwa, roh tidak kuat. Maka pengisian kita harian pun, yang kita nampak pengisian fizikal, roh, jasad. Kita makan satu hari berapa kali, dengan bahan-bahan makan yang lazat, yang sah dan yang baik-baik. Ilmu kita guna isi tiap hari dengan berbagai-bagai maklumat. Hati juga mesti bersama, malah lebih kerap daripada latihan fizikal, latihan akli. Cukup insya-Allah seminggu sekali atau beberapa kali kita belajar ilmu dan baca. Lebih baik, lebih kerap, lebih bagus. Cukup sekali kita exercise di padang, di mana-mana, manjat gunung, naik basikal, berkayak. Tapi tidak cukup sehari sekali, tak cukup sebulan sekali, tak cukup sejam sekali. Setiap saat hati kita mesti diasah, ditarah, dibersihkan, digilapkan dengan zikrullah.
supaya hati tidak lalai daripada zikrullah. Lalai sesaat, syaitan masuk. Iza khanasa wasfasa. Maka sebab itu, susah payah itu di antara tarbiyah, tadrib, latihan murid untuk sampai menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Kadar untuk lafaz, kalimat. Al-faqah masuk ujian. Ujian berbagai-bagai. Berupa kemiskinan, kesusahan, kekurangan wang ringgit, pendapatan, kesakitan, sakit, dan sebagainya. Difitnah, dihina, dizalimi. Itu semua merupakan ujian. Khauf, wal-ju' Masimil amwal anfus basamarat. Begitu kan disebut. Allah menguji kita dengan itu 5 perkara. Allah menguji kita, lanabluwannakum min khawf. Lanabluwannakum bi syamil khawf. Allah uji kita dengan sebahagian daripada khauf, takut. Ju' lapar. Kalau ju' balas min amwal, harta benda, wal anfus, balas basamarat. Tapi akhirnya dia beritahu kepada as-sabirin. A'yad, aidun, perayaan. Rupanya kesakitan, kesusahan itu bukan satu yang menyakitkan bagi para murid. Merupakan satu perayaan, kegembiraan, kesenangan. Sebab dari situ kurangnya serangan syaitan. Berbanding orang kaya raya, siap bugar, berkuasa dan sebagainya, syaitan-syaitannya hebat. Semudah menggoda. Tapi orang yang sakit, orang yang susah, orang yang zalimi ini, dia lebih dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Murid itu murid, penuntut ilmu, as-salik, mencari ridha Allah Taala. Itu zaman-zaman saya sekolah tu tahun 50-an, 60-an, cikgu panggil murid-murid, muridun. Orang ini berkehendak. Sekolah madrasah di kampung kan ada dipanggil surau. Madrasah pada dirasah. Maknanya murid orang berkehendak kepada ilmu, tempat belajar ni tempat di madrasah, di tempat yang khusus untuk membincang soal ilmu. Mana guru pula disebut sebagai tok guru zaman-zaman dulu. Bukan tuan guru. Tuan itu gelar-gelaran biasa saja, tapi tok guru berkait dengan keguruan, berkait dengan keturunan ataupun nasab ataupun keluarga. Tok misalnya, pak guru, tok guru. Berbeza dengan tuan guru. Yalah, tuan itu pasal penghormatan, jawatan pangkat misalnya, tapi bila tok guru dan pak guru ada kaitan dengan keluarga. Ini saya setuju dengan kata-kata almarhum Dr. Syed Fadil menyebutkan begitu. Tok guru kita, dia tak panggil tuan guru. Dulu, sekarang panggil-lah. Jadi, semua itu berkait. Atau di kalau istilah Arabnya sebagai mursyid, atau murabbi, bukan sebagai muallim dan mendaris. Bukan cikgu, bukan guru, tapi dia sebagai pendidik. Ya. Itu sekadar kalimatnya. Keuraian. Murid kedatangan kesulitan, kefakiran atau bala ujian, dia merasa rendah diri kepada Allah Ta'ala. Lapar, ya Rabb, ya Allah, aku lapar. Allah tahu kita lapar. Allah sengaja bagi kita lapar. Tapi kita minta, dan kita tanda tawaduk Allah Ta'ala disebut sebelum ini. Saat yang terbaik untuk mendapat barzah Allah Ta'ala, kisah Allah, dan mencepatkan tercapainya tujuan, takarrub Allah Ta'ala. Apa perbandingannya orang yang sihat bugar di masa pesta-pestaan dengan orang yang sakit di hospital? Siapa lebih banyak? Ya Allah Ta'ala. Kita berada di sebuah negeri yang aman damai, yang kaya raya, yang segala-galanya. Dan sebuah negeri yang sedang berperang di Palestin misalnya, atau di Syria sebagai namanya, atau negara lain yang banyak musuhnya. Siapa lebih ingat Allah Ta'ala? Lebih khusyuk? Saya masih ingat di Kematiar dulu. Ketika datang ke Malaysia zaman perang, dia sebut, kami solat semasa bom meletup itu. Semasa kapal terbang melepaskan bom itu.
Jat-jat bahasa itu sangat khusyuk, lebih khusyuk daripada semayang di akan aman, damai dan masjid ini yang indah. Tidak masuk minta diuji, jangan minta diuji, tidak mampu. Tapi nak berbandingan bahawa itu kita susah, payah, kita dihina itu, munajat kita lebih tertumpu. Ya Allah, Ilahi, Anta maksudi, ridhak matlubi. Ya Allah, Engkau Tuhanku, merendah diri. Nabi sebut masa di Taif, dha'fa quwwati wa qillati hailati wa hani 'ala nas. Ya Rabb mastad'afin. Berdepan gitu. Tapi kalau kita sedang lena kaya raya, tak terasa rendah diri. Tapi insya-Allah taala bukan itu. Dan jika kita sudah terbiasa, terlatih dengan merendah diri, kita senangkah, kita kayakah, kita tetap rendah diri. Nabi Sulaiman alaihissalam diuji dengan kekayaan, kekuasaan. Tapi baginda disebut dengan Ta'ala dalam Quran Karim, hadza min fadli rabbi liyabluwani am akfur. Semuanya ini Allah beri padaku, kekayaan, kesihatan, ilmu, kuasa dan segalanya itu fadl kelebihan Allah. Tidak sekali itu. Dia dengan liyabluwani ashkur am akfur. Allah muji aku asal syukur atau kufur. Nah itu sama kita juga begitu. Para sahabat mungkin semuanya miskin, ada yang kaya raya. Tapi kekayaan itu tidak menghalang dia untuk sentiasa berzikir, sentiasa bersyukur kepada Allah Taala. Tidak menghalang mereka untuk salat berjamaah. Tidak menghalang mereka untuk segala-gala melakukan kebaikan. Kekayaan itu Allah beri untuk uji, maka infakkan harta benda itu fisabilillah. Ilmu itu diberi untuk diuji. Siapa dengan ilmu, dia Allah perintahkan. Kesihatan Allah beri kesihatan ini. Manfaat kesihatan ini. Umur yang panjang ini. Jangan disia-siakan. Manfaatkan untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang Allah tentukan dalam syariatnya. Betul. Dengan kefakiran, nafsu tidak dapat bahagian apa-apa. Lapar, misalnya. Sakit, susah. Bukan minta lapar. Bukan sakit dan susah. Tapi bila ada uji, kita ingat baik. Waktu itulah kita lebih dekat Allah Ta'ala berbanding dengan kesenangan kekayaan. Namun saya ulangi, bagi orang yang dilatih, didik dengan tawaduk, merendah diri, dia tak apa-apa. Senang atau susah, kaya atau miskin, berkuasa atau tidak, dihina-dina atau dipuji, dia sama saja. Dengan kefakiran itu sebagai kemenangan melawan hawa nafsu. Saat yang demikian itu sebagai hari raya yang sangat menggembirakan murid. Tunduknya hawa nafsu, hilangnya rasa kesombongan, ujub dan riya. Sebab itu kita disuruh berpuasa. Puasa di antara ibadah yang janjinya takwa. La'allakum tattaqun. Seperti kita baca Quran misalnya. Takwa. Kalau solat janjinya tanda al-fahsya munkar. Kalau siang berpuasa, maknanya lah la'allakum tattaqun. Maka puasa itu mengosongkan perut kita daripada diisi pada siang hari. Dan digalakkan, ditekankan, disuruh, dianjurkan supaya beribadah malam. Dan sistemnya pula, berbukanya bagaimana, waktu mana, sahur bagaimana. Kalau semua ikuti, maka kalahlah syaitan. Siang berpuasa, malam menekuni ibadah malam. Dengan qiyamul lail, dengan bertahajud, dengan bermunajat, dengan tazkirah, dengan zikir, dengan tilawah Quran, tadabbur Quran, semua itu melatih kita. InsyaAllah ta'ala. Moga-moga Ramadan akan datang. Allahumma balighna Ramadan. Supaya kita dapat hasil, matlamat, natijah, maqasid puasa itu dengan bertakwa. Puasa itulah mengurangkan makan. Pada murid-murid, bukan puasa. Malah, setiap masa mereka tidak dianjurkan makan yang terlalu kenyang. Benar kata Imam Ghazali, satu yang berbahaya, maafkan bahasa saya sendiri, perut kita walaupun diisi menahala, tapi terlalu banyak. Kurangkan. Tapi tidak pula sampai melemahkan.
Yang meniru orang sufi hebat-hebat. Mereka mungkin makan sedikit, tapi berapa lama latihannya. Maka sebab itu kita mulakan step by step, peringkat demi peringkat, supaya kita boleh kurangkan makan, tapi tidak kurang ibadah. Kurangkan makan, tapi tidak kurang tadabbur, tadarus, tilawah Quran. Kurangkan makan, tidak kurang untuk berjihad, berjuang dan berdakwah jalan Allah Ta'ala. Yang kurang makan, kurang pula yang lain. Seimbangkan. Itu dan puasa itu sendiri antaranya latihan. Puasa itu latihan. Lepas puasa raya, maka sebab itu disebut dalam hadis farhatan lisaim. Farhatan lisaim. Kegembiraan bagi mereka. Kenapa? Waktu berbuka puasa dan berhari raya. Malah dia akan nanti lebih besar pada farhat. Kegembiraannya itu. Rayanya itu. Lihat pada satu perangan dalam Islam, perang Badar biasanya. Walaqad nasrakumullah fi badrin wa antum azillah fattakullah la'alakum tashkurun. Perang Badar, perang pertama dalam Islam. Berlaku tahun kedua hijrah. Adalah mereka mewah dengan makanan, dengan pakaian, senjata dan kenderaan, dan sokongan moral. Soal berbagai tidak. Segala kekurangan, segala kelemahan, segala kehinaan. Baru saya berpindah daripada Makkah Mukarramah. Mereka ditindas, dicela, dicaci maki, dibaikot, diseksa berbagai-bagai. Mereka Allah takdirkanlah, pindahkanlah, merentahkan hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Tentunya kita pindah tempat yang kurang selesa, lebih selesa, kepada kurang tidak aman, benar tidak aman. Ya benar, di Madinah baginda dan para sahabat dan sokongan-sokongan kuat daripada Al-Ansar. Namun tidak senang juga. Salam ketika dakwah ini pun, kita sudah senang kerana PM kita bersama kita, kerana agung sama-sama kita, dengan rakyat bersama-sama kita. Tapi syaitan ada di mana-mana. Lagi besar kedudukan kita. Lebih banyak dukungan sokongan kita. Lebih besar pula para syaitan mengganggu kita. Ada orang menyebut bahawa jika Perdana Menteri, jika Agung mahukan Islam, melaksanakan Islam, sokongan dongan pada Islam, kita akan sendiri senang. Tidak, tak mungkin. Islam, umat Islam, pejuang Islam sentiasa diuji dengan berbagai. Ya kalau tidak dengan kesusahan, dengan kesenangan pun diuji juga. Kalau tidak dengan kesakitan, ada sihat pun juga. Kalau tidak dengan tidak berkuasa, dengan berkuasa juga diuji. Allah uji, di mana-mana sudah akan uji kita. Untuk memastikan siapa yang benar dalam perjuangan ini. Hasiban nas ayutraku yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Yang kita menyangka kita akan dibiarkan untuk berkata kami beriman dan beriman kami. Ada Allah akan uji. Yang terbukti sebenar-benarnya sama ada kazab atau sadiq. Yang benar ataupun mereka dalam perjuangan ataupun dia berdusta. Apakah dia berjuang kerana nakkan jabatan? Dapat jabatan tinggal. Apakah nak kekayaan? Dapat tinggal. Apa nak ataupun dia tidak disingkir oleh kawan ataupun dipinggirkan kawan, dia ada kafaras tidak. Perjuangan ini kerana Allah Taala. Menang atau kalah, kaya atau miskin, sihat atau sakit, lapang atau susah, dipuji atau dihina, tetap berjuang jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perang Badar perang pertama dalam Islam dan mereka menang. Tentera Islam menang. Kena ramai tentera? Tak ramai. Kalau banyak senjata, tidak. Kena pengalaman, tidak pengalaman. Tapi, nasrakumullah, Allah tolong kamu. Sedang kamu dengan azillah. Azillah maknanya dalam keadaan yang lemah lah. Nak dimenangkan. Tapi waktu lain, perang Hunain misalnya, iz'ajabatkum kasratukum. Allah ajabatkum. Kamu macam takjub dengan kekayaan. Maka mana pun sembah banyak. Saya ulangi, yang minta susah, yang minta ditindas, yang minta dizalimi, tidak. Kita minta kita selamat, aman, damai. Namun jika datang, pasti datang. Maka bersabarlah. Berjuanglah dengan seikhlasnya. Bertawakallah kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Lihat surah Al-Nazi'at ni. Wa amma man khaf maqam rabbi wa naha an-nafs 'anil hawa. Wa naha an-nafsa 'anil hawa. Innal jannata hiyal ma'wa. Wa amma man khafa maqam rabbi. Adapun mereka yang maqam takut. Maqam jumpa Allah Ta'ala pada masa nanti. Untuk dihisab. Untuk ditimbang nilai amal kita. Kalau benar, kalau tidak baik, ke jannah. Kalau sebaliknya, an-nar wal iyad billah. Fariqun fil jannah wa fariqun bis sa'ir. Menahan nafsu al-hawa, dan menahan nafsu daripada ikut nafsu. Dan menahan jiwa dia nafsu. Nafsu menghidangkan yang baik, yang menyeronokkan, walaupun bayar mahal, nafsu suka. Tapi menahan nafsu daripada ikut nafsu jahat, nafsu ammarah, maka orang ini balasannya jannah yal ma'wa. Innal jannata yal ma'wa. Susah payah dulu. Bukan mudah-mudah. Nabi-nabi senang ke? Tidak nabi yang dibangkit dengan hampan perbadan yang merah. Hidangan yang istimewa. Dengan puji-pujian yang daripada kata tidak. Nabi SAW diuji dengan berbagai ujian dalaman dan luaran, daripada keluarga, daripada jiran, daripada masyarakat, dan sebagainya. Nabi Nuh AS, Ulul Azmi, bukan dengan umatnya, bukan rakyatnya, pengikutnya, tapi juga pada isteri anaknya. Bagaimana? Juga Nabi Lut AS juga, dia jadi isterinya. Rasulullah sendiri bagaimana? Kaum keluarga juga di Makkah. Tapi akhirnya para anbiya diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak mudah untuk bersyukur. Saya mengajak untuk melihat fil maqami lizi aqlin wa zi adabin. Itu. Fil maqami lizi aqlin wa zi adabin. Min rahatin fadil autan wa'taribi. Tidak ada istilah dalam dan santai bagi orang yang diam, dan santai orang yang memiliki akal dan adab. Orang yang berakal, orang beradab tidak akan istilah santai. Rehat-rehat. Tidak rehat. Tinggalkan kampung halaman dan berantaulah. Ilmu berantaulah. Imam Syafi'i sendiri dia tidak setempat di Makkah atau Madinah atau Mesir atau di Baghdad. Dia pergi ke semua. Maka sebab ada qaul jadid dan qaul qadim. Qaul qadimnya susananya di sini. Qaul jadidnya susana begini. Dia mendapat pengalaman di berbagai situasi itu. Maka ilmunya matang. Dan tidak semuanya mesti Imam Malik pun tidak. Memang tidak pergi tempat lain yang saya dipahami. Bahawa dia hanya di Makkah, Madinah. Tapi dia juga ilmu awal dalam menulis kitab, hadis, kitab Muwatta misalnya. Yang di sini adalah kesungguhan kita mencari ilmu. Jiddiyah dalam menuntut ilmu. Kalau ada di tempat lain, carilah. Kita sebut walaupun di China ketika itu. Sekarang di mana? Di UK, di US, di Jepun, di Korea, di Jordan, di Madinah atau di Mesir atau di India, di mana-mana cari ilmu. Jangan orang berakal gitu mencari ilmu, kita ke tempatnya. Dan yang katanya lagi dalam ini, safir tajid awdan aman tufariquh. Safir tajid awdan aman tufariquh. Apa dia? Safir. Bermusafir lah. Tajid awdan aman tufariquh. Kamu dapat gantian. Siapa yang kamu tinggalkan? Sahabat anda ke harta benda pun bansab. Penazil asbin nasabi. Maksudnya bergembiralah sebenarnya. Berusahalah. Sanggup bersusah payah. Karena lazat hidup itu fi nasabi, dalam kesusahan. Lazat hidup itu dalam susah. Lazat hidup dalam susah. Orang susah, sedang makan sedap betul. Kalau orang senang makan sedap, dia tak tahu sedap lagi. Orang yang dipenjarakan sekian lama, keluar penjara sampai lepas gembira. Orang yang tidak pernah dipenjarakan, rasa tak ada hebat, tak rasa apa-apa begitu. Sekali lagi bukan minta dipenjarakan. Benarnya berbeza pandangan. Orang hidup susah dengan hidup senang. Maka ingat, bila senang, jangan lupa daratan. Jangan lupa asal usul. Peringatan. Safir. Tajid awdan nampan tufariquh. Wansab. Penazil asfin nasabi.
Ini ra'aitu wuquf al-ma' yufsiduh. In sala taba wa in lam yajri lam yatib. Aku melihat air yang bergerak itu bersih, suci. Berbanding air yang tidak bergerak, dia kotor. Ya, kita ringkaskan. Ini kata Imam Syafi'i, dan panjang lagi lah, lagi. Tentang asadnya, tentang asyamnya, tentang sebagainya. Ambil sedikit kata-kata Melayu. Kalau tidak akan ujung, akan dapat sagunnya. Ini pokok gaharu dah saya. Pokok gaharu. Kalau tidak usaha untuk mendapat wangiannya, tak dapat. Kayu bisa. Dia beli kayu saja. Benar kata Imam Syafi'i juga, yang sebelumnya sebut pakai turab mulqa fi amakinih wal 'udu fi ardihi naw'un min hatabi. Wal 'udu fi ardihi naw'un min hatabi. Pokok-pokok macam pokok biasa. Matinya dia bakar, hancur. Tapi kalau kita ambil kegaharuannya, dia ambil minyaknya, maka dia bermanfaat. Pokok teras yang besar, pokok berlian kalau di Brunei, kalau di Sarawak misalnya. Tapi kalau dibiarkan di kayu api aja. Tapi kalau dimanfaatkan, dia baik. Tapi untuk mendapatnya sukar. Maka sebab itu kita dah bersabar dalam apa saja, khusus untuk menuntut ilmu, khusus menuntut jalan menuju Allah Ta'ala, mencari ridha Allah Ta'ala ini. Banyak halangan, banyak rintangan, banyak cabaran, banyak mihnah, fitnah, dan berbagai-bagai. Banyak tribulasinya. Maka sebab itu, fasabrun jamil, bersabarlah. Itu lebih cantik, lebih indah. Sampai pada matlamatnya insyaAllah. Matlamat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga Allah memberikan kita kelebihan, ketakwaan dalam amal, ikhlas, dan kita mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadza, astaghfirullahalazim li wa lakum.